Eh, ini apa? Ini siapa nih? Ini siapa? Hamba sabuk korang tu, kali mana korang? Sabuk korang. Kalu? Prince. Biar tadi kade. Biar ni balak kat. Jangan kari kari, kari kari kari. Mantuk sini kari. Ia mati ya. Barat kasih mah. Tak tu sudah kan? Mati dia tak kawe. Tak cak kalau utara hut. Oke, ukar ya. Tiga. Satu. Kita nak kini lembang so. Hati kau, hati. Kalau siap. Hati pahat. Hati kok, hati kor. Kok kok kuch kok. Nenek. Langit. Langit tu. Gir tu gir.